Hello guys, bersama saya lagi dalam Ratnopo Channel. Sebentar tadi sahabat semua, kita mendengar ya dalam satu majlis amanat dari Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri kita yang ke-10 sempena Hari Kebangsaan tahun 2024. Jadi apakah pesanan dan juga amanat yang diberikan oleh Perdana Menteri kita? Ya, ini yang menarik untuk kita lihat dan juga tonton bersama video ini sahabat-sahabat semua. Jadi tanpa membuang masa, ayo kita tonton video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudara Fahmi Fadil dan Saudara Ron Anak Dagang, rakan-rakan menteri, Datuk Seri KSN, pegawai, rakan-rakan yang saya muliakan, dan Tuan Speaker Dewan Rakyat. Memanai kemerdekaan ini bermaksud memahami liku-liku sejarah yang getir, menyingkap lembaran sejarah pengorbanan generasi terdahulu. Ia tidak lengkap sekadar memanai sejarah tanpa menetapkan dan menghimbau hala tuju arah kebangkitan negara merdeka. Sebab itu tema yang dipilih ini sangat bermakna. Kita bicara soal merdeka, tapi kita menekankan merdeka madani dan jiwa merdeka. Dan seperti mana kita tahu, jiwa merdeka ini juga menjadi tunggak kekuatan, kefahaman dari awal kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu dan semangat yang terus disepakati dalam pembentukan Malaysia 16 September 1963. Di atas robohan kota Melaka, kita dirikan jiwa merdeka. Bersatu padulah segenap baka, membela hak keadilan pesaka. Ini yang diungkapkan kata-kata hikmat oleh Dr. Burhanuddin Al-Halbi yang sangat memukau kerana ia memberi satu pengertian yang lebih dari kemerdekaan biasa. Dan kalau kita telusuri pidato-pidato awal pejuang-pejuang seperti marhum Datuk On Jaafar, dan kemudian tokoh-tokoh Temanggung juga, Tun Mustafa, Fuad Stephens, semuanya bicara soal kemerdekaan. Tapi semua juga meminta supaya kemerdekaan itu dimaknai dengan semangat perpaduan, dengan jiwa merdeka yang baru, bukan sekadar meninggalkan sistem pemerintahan yang lampau. Apakah sistem pemerintahan yang lampau? Selama ratus tahun kita dijajah. Hasil mahsul negara dipunggah. Sebahagian besar untuk memperkayakan bumi penjajah. Kalau kita lihat bangunan-bangunan tersergam indah di kota London dan kota-kota besar United Kingdom, sebahagiannya ialah dari darah, keringat, air mata anak-anak bangsa. Sama ada tanah Melayu atau India, negara-negara yang dijajah oleh mereka. Belanda tatkala menguasai Indonesia, memunggah kekayaan yang luar biasa
untuk memperkuat bangunan baik fizikal, struktur di Belanda. Begitu juga Perancis, Itali dan sebagainya. Bukan maksud kita mengungkit, tapi kadang-kadang kita terlupa bahawa ini tidak mungkin berlaku tanpa wawasan pimpinan. Dia tidak mungkin berlaku tanpa semangat perpaduan semua kaum dan suku kaum. Bayangkan kalau satu kaum saja atau satu suku kaum di India menuntut kemerdekaan daripada Inggris, tak mungkin Inggris melepaskan begitu mudah. Sikap angkuh yang diungkap, ya, eksploitation harlom parlom dalam bahasa Perancisnya, maknanya sistem itu hanya berlaku dengan penindasan, penafian hak tanpa kebebasan, dan meletakkan dua wajah, dua sistem, satu untuk penjajah dan satu untuk rakyat. Bayangkan di Indonesia, di India dan sebagian tempat, kelab-kelab khas di Malaysia akan letakkan, dibenarkan pegawai-pegawai Belanda, natives and dogs not allowed. Itulah sikap mereka. Betapa heboh mereka bicara soal agama atau membawa satu mission, tetapi demikianlah falsafah dan konsep dan budaya itu. Tentunya kita harus menentang. Tapi apakah mungkin menentang dan berjaya tanpa perpaduan? Di tanah Melayu ini, kekuatan kebangsaan bermula dengan kekuatan nasionalisme kebangsaan Melayu dengan semangat Islam sebagai asasnya. Tetapi manakala usaha meningkat untuk mencapai kemerdekaan, kebijaksanaan tokoh-tokoh lampau masuk pada peringkat awalnya Datuk Onn Jaafar, kemudian Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj, ialah untuk merangkul kekuatan semua kaum supaya tidak dijadikan politik adu domba, pecah dan perintah oleh penjajah Inggris. Dan inilah yang memudahkan kita mencapai kemerdekaan. Ada orang bicara bahawa proses kemerdekaan kita tidak sehebat, tidak menyebabkan pertempuran darah yang banyak. Memang benar, ya. Tetapi ini tidak berlaku dengan sendiri. Ia berlaku setelah melihat pertempuran dahsyat di Indonesia, di India dan beberapa negara di negara Arab, Afrika, Amerika Latin. Tokoh-tokoh seperti Simon Bolivar di Latin Amerika, Omar Mokhtar di Libya. Pengajaran itu juga memberi mesej yang jelas kepada Inggris, yang menyebabkan kita ada semangat kesepakatan dengan dunia ketiga yang menghadapi dan menderita mengikut pengalaman yang sama. Jadi kalau kita bicara sekarang umpamanya Global South atau bila Soekarno, Kwame Nkrumah, Julius Nyerere, Chow En Lai, Jawaharlal Nehru memulakan satu rangkaian negara-negara membangun dengan mengadakan persidangan Afro-Asia di Bandung tahun 1955. Itu kerana semuanya menerima nasib yang sama
dan merasa yakin bahawa kebangkitan negara merdeka itu adalah dengan membebaskan sistem pemerintahan negara itu daripada sistem penindasan penjajahan. Nah, semangat ini yang kadang-kadang negara kita kembangkan, mendukung hubungan baik dengan semua negara dan tidak terperangkap dengan satu pola, unipolar, dan meminta supaya negara beralih dengan rasa bebas. Mengapa kita merdeka? Kita mahu kebebasan. Kebebasan dari apa? Ya, dari orang asing yang menjajah kita. Kebebasan untuk apa? Untuk menegakkan kebebasan, kemerdekaan, keadilan dan manfaat kepada rakyat jelata. Apakah semua negara yang merdeka mencapai maksud ini? Tidak. Kerana sebahagian besarnya merdeka tapi tidak jiwanya. Merdeka negaranya. Pimpinan silih berganti. Pimpinan penjajah diusir, diganti dengan pimpinan pribumi. Tapi ada kalanya ditimpa malapetaka kerana pimpinan pribumi itu punya fi'il, sikap, perompakan, keangkuhan, kerakusan, tamak haloba seperti penjajah terdahulu. Sebab itu bila kita sebut jiwa merdeka, maknanya mesti melahirkan pimpinan yang punyai hasrat aspirasi rakyat jelata. Maka kalau kita katakan negara madani punyai sikap yang tegas, ya, memuliakan, menghargai semua sumbangan pimpinan terdahulu, terutamanya bapa-bapa, ibu-ibu pejuang kemerdekaan. Kita juga cara insaf menerima kenyataan bahawa dalam simpang siur dan liku sejarah bertahun itu ada kalanya kita telah mengizinkan keterlanjuran, sikap tamak haloba, sikap khianat kepada negara, sikap mau pertahankan kuasa dengan cara yang bengis dan rakus. Keterlanjuran ini tidak harus diizinkan berterusan. Kalau saudara-saudara ditanya saya, apakah harapan saya diberi amanah pimpinan ini? Saya katakan bersama rakan-rakan dalam kerajaan perpaduan madani, saya mau noktahkan amalan begitu dan memulakan budaya baru. Pimpinan harus lebih bertanggungjawab, tidak diizinkan untuk merompak kekayaan negara dan menyalahgunakan kuasa. Apa arti kemerdekaan? Tiap tahun anak-anak ribuan beratur mengibarkan bendera keramat, menjerit merdeka. Tetapi jiwa rasuk kerana kita mengizinkan dan sistem mengizinkan keterlanjuran ini berterusan. Saudara, kita belajar dari sejarah. Buta sejarah, buta hati, buta perasaan, buta ciri kemanusiaan akan menyebabkan negara ini menerima dendangan, hasut, dengki, khianat, mengizinkan keterlanjuran, rasuah dan penyelewengan. Dan bila keadaan sampai ke tahap yang sudah parah dan rusak, tidak mungkin mudah diperbaiki lagi. Sebab itu, saya ambil kesempatan ini untuk menyeru kepada semua rakyat menerima kenyataan merdeka ini dicapai kerana kekuatan kita bersatu. Ya, berbeza pendapat dalam hal-hal kecil, tapi semua terima
Ini negara Malaysia tercinta. Setiap rakyat mesti diberi perlindungan, ditunjuk kasih sayang dan diberi pembelaan yang secukupnya. Apakah mudah? Tidak mudah, saudara. Kalau ada wilayah timbul politik serpihan untuk mencari kekuatan, dia main sentimen kaum. Kaum aku tidak mendapat habuan. Ada satu kelompok, agama aku tidak diberi pembelaan. Main satu tempat lagi, wilayah aku tidak diberikan sumbangan ataupun pembelaan yang secukupnya. Rakyat yang tidak berdosa mudah ditarik dengan sentimen membakar api perkauman. Apakah ini perkara baru? Tidak. Ini yang digeruni oleh marhum Tunku Abdul Rahman. Ini yang dikesalkan oleh marhum Tun Abdul Razak. Dan bibit-bibit yang sama masih menghantui kita. Saya yakin, saudara, dengan jiwa merdeka, dengan semangat baru rakyat, tiada salahnya masing-masing kaum mau membela nasib mereka, kaum mereka. Tidak salahnya untuk kita memartabatkan Islam dan mengangkat kedudukan Islam dan kepercayaan agama-agama lain di kalangan mereka. Tidak ada salahnya ada perasaan untuk menjaga rantau kita, kawasan kita, kampung kita, negeri kita. Tetapi percayalah, ini semua dapat dilakukan dengan semangat kecintaan kepada negara yang satu dan negara yang berpaut di antara satu sama lain. Jadi saudara dan saudari yang dikasihi sekalian, saya mau manfaatkan kemerdekaan ini, Hari Kebangsaan 2024, sebagai tempat kita berpaut kepada satu sama lain. Percayalah, negara ini hebat kerana hebat rakyatnya. Negara ini potensinya lebih hebat kalau kita berpakat angkat darjat negara ini sebagai negara hebat di dunia ini. Apa kurangnya di negara kita? Apa kurangnya? Kesadarannya, pencerahannya, keupayaan menarik pelaburan, tingkat pendidikan, kemudahan kesihatan, harus semua diperbaiki untuk yang paling kaya kepada yang paling miskin. Jangan pinggirkan sesiapa. Negara ini punya keupayaan. Sebab itu saya kata semangat perpaduan itu sangat penting dan tidak boleh sama sekali diremehkan. Ya. Mau popular, ya, berjuang, tapi jangan remeh kina mana-mana kaum atau agama atau wilayah dan negeri kita. Kita beri nasihat, kita beri anjuran, kita beri desakan. Tetapi saya nak guna kesempatan hari ini juga memberi amaran. Negara ini ditapak dalam landasan yang sangat baik dan mampu diangkat cemerlang. Dan andai kata ada mana-mana kelompok kecil yang bawa hasutan kaum ke arah keganasan dan kebencian dan permusuhan satu sama lain, saya tidak peduli apakah disenangi oleh media antarabangsa atau negara luar. Tugas kita ya selamatkan negara Malaysia tercinta ini. Dan kita gunakan segala kuasa dan kekuatan yang ada. Kalau tidak cukup, kita pindah, tambah peruntukan undang-undang, ambil tindakan supaya negara ini selamat dan dia dapat diangkat sebagai negara hebat di rantau dan di dunia ini. Boleh, saudara? Saya bimbang kalau kita anggap beriringan.
Baru-baru ini kita lihat umpamanya Suruhanjaya, Batu Putih. Tidak banyak negara di dunia yang pandang enteng 1 inci tanah, 1 batu kecil diserah kepada negara lain dengan mudah. Ya, kita terima kenyataan keputusan ICJ terlepas Batu Putih, kepulauan kecil. Ya, tetapi kerana kecuaian kita, kecuaian itu membawa pengkhianatan kepada negara. Mana ada negara di dunia yang melepaskan kawasan dengan mudah? Negara-negara berperang, kehilangan ribuan nyawa hanya untuk mempertahankan satu wilayah kecil. Sebab itu Kerajaan Madani setuju mengadakan Suruhanjaya di Raja dan memutuskan apa yang sebenarnya berlaku. Mengapa negara ini, negara hebat, Malaysia tercinta, boleh izinkan pengkhianatan begitu rupa sehingga terlepas dengan mudah tanpa menggunakan jalur hukum mempertahankan hak kita. Kalau benar orang memikir ini perkara kecil enteng, ada masalah pada sikap dia sebagai seorang anak Malaysia. Kerana ini tidak pernah berlaku dalam sejarah dunia dengan mudah. Sebab itu kita akan bentangkan ke sidang parlimen. Kita akan izinkan perbahasan terbuka di parlimen dan di luar parlimen untuk menjadi pengajaran dan iktibar kepada anak-anak bangsa masa akan datang, bahawa negara ini terbentuk dengan pahit getir keringat air mata darah pejuang selama ratusan tahun melawan penjajah demi penjajah, dan tidak boleh dikorbankan kepentingannya. Ya, sudah terlanjur, tetapi pengajaran mesti dan wajib. Dan saya gunakan kesempatan sambutan kemerdekaan ini untuk mengingatkan kita, terutama anak-anak muda, anak-anak penerus generasi penerus. Anak-anak akan menentukan arah negara ini. Maka belajarlah, dapatkan pencerahan sebenarnya, dan jangan jadi perkakas murahan atas nama kaum atau agama, dipermain dan diperolok-olokkan untuk orang mencari duang dan kuasa atau pengaruh. Cari kebenaran, tegak keadilan, selamatkan bangsa dan angkat martabat negara. Itu tugas generasi muda untuk menyelamatkan negara dan bangsa kita. Saya harap anak-anak akan tahu, baik melalui media sosial, pendidikan, disiplin-disiplin baru, tapi jangan lupa landasan kita, bahawa perjuangan ini perjuangan yang telah meragut nyawa, pengorbanan yang besar. Bacalah sejarah, ribuan yang ditahan di penjara Singapura, penjara Pudu, golongan nasionalis kita. Saya tidak peduli nasionalis kanan, nasionalis kiri, semua yang berjasa harus kita beri pengiktirafan. Kita di sini mengukur dari segi pertimbangan sekarang, tetapi sejarah telah membuktikan dari semua kaum, tokoh-tokoh yang berkorban, yang punya cita-cita dan wawasan besar, Melayu, Cina, India, Iban, Melanau, Kadazan, Dusun, Bajau, semua suku kaum yang punya peranan. Sebab itu saya tegaskan
untuk pecahkan tembok-tembok yang mengganggu dan menghalang kejayaan kita dan bina kekuatan baru. Pertama, dengan pengetahuan dan pencerahan. Kedua, dengan semangat dan cita-cita murni, dengan idealisme. Dan ketiga, dengan tindakan dan amal soleh. Saudara, saya harap dan doakan kita ada sambutan esok pagi insya-Allah yang akan dinaungi oleh Kebahadulian Tuan Agong dan Raja Permaisuri Agong. Ucap tahniah kepada Saudara Fahmi dan seluruh pasukan yang menyediakan. Saya saksikan sedikit liputan dan saya kagum. Nampaknya sambutan ini luar biasa esok insya-Allah. Sambutlah dengan baik, kibarlah jalur gemilang dan tanamlah perasaan cinta supaya kita merdeka madani dengan semangat jiwa merdeka. Saya nak akhiri dengan gesaan karyawan sastrawan negara, tokoh yang kita segani, Saudara A. Samad Said. Katanya, anak-anak kita bakal datang tangkas dan berilmu, dan kita dalam sejarah bakal syahdu dan bangga kerana awan yang indah, lapis pelangi lebih mesra, wajah diri dan inti pribadi kita tunjang bagi kehidupan, dan kemerdekaan bangsa yang sentiasa sedia belajar, mengerti dan tekun hidup bersama. Merdeka! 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terbaik sahabat-sahabat semua, itu dia amanat daripada Perdana Menteri kita ya untuk Hari Kebangsaan tahun 2024 ini. Terbaik, satu pencerahan ya, amanat yang disampaikan begitu baik sekali ya untuk rakyat Malaysia khususnya, termasuk juga ya Sabah dan Sarawak. Jadi kita ucapkan tahniah dan terima kasih kepada Perdana Menteri. Semoga terus sentiasa memiliki kesihatan yang kuat ya untuk mengemudi, mengotai pentadbiran negara kita. Jadi apa komen anda sahabat semua? Anda boleh berikan komen pandangan di dalam ruangan komen. Jadi izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan tapapun kangkap 2 ton keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian cerita daripada Alright Dapat Channel. Kita berjumpa lagi. Bye-bye.